Sejak pandemik COVID-19 melanda negara, tidak dinafikan ramai pihak yang terjejas termasuk mereka yang terlibat dengan perusahaan kecil dan sederhana PKS. Menurut Ketua Penerangan Dewan Usahawan Bumi Putera Sarawak, DUBS, Mohd Hafiz Rohani, banyak cabaran yang dihadapi oleh para usahawan untuk kekal di dalam perniagaan. Walau bagaimanapun, pelbagai bantuan telah dihulurkan oleh pihak kerajaan untuk golongan ini. Antaranya adalah program subsidi upah yang dilaksanakan melalui Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Kalau daripada bantuan daripada kerajaan yang diberi daripada segi pemukasah, pemulih sampailah sekarang ni, yang betul-betul memberikan impak terbaik pada pandangan saya adalah program subsidi upah. Program subsidi upah melalui Perkeso, di mana pihak kerajaan memberikan bantuan berupa subsidi gaji untuk pekerja yang kita hire daripada RM600,000 untuk beberapa bulan. Sebab perniagaan, lebih-lebih lagi pada masa PKP penuh tahun lepas, memang boleh dikatakan tidak ada bisnes langsung.